Dia tuan-tuan. Jadi hati kita ni, jadi kata ulama, kata hati Rasulullah, qalbul insan baina asabi'ir rahman. Hati manusia ni dia duduk di antara cari jari Tuhan. Bukan hakikatlah. Dia satu kinayah. Maknanya ikut suka Tuhan nak petak kau mana pun. Tuhan nak yuqallib, dia nak ubah kau tu ikut dia, nak ubah kau ni ikut dia. Jadi subhanallah, masya-Allah, Sayyidina Muhammad, ini jalan ibadat, susah jalan ni. Kita tahu kata puasa istikhamah itu pahalanya besar, buatlah. Buatlah. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang-kadang kita niat malam, kadang-kadang kita niat siang. Pergi tujuh tu rasa lah puasa apa hari ni. Malam tak niat pun, siang tu berasa nak puasa apa. Kita pun niat saja aku puasa hari ni kerana Allah Ta'ala. Pukul 10 kawan ajak jom untuk canai. Allah, aku nak puasa ni pi ajak makan roti canai pula. Hari aku tak puasa, tak ada siapa ajak roti canai pun, aku puasa ajak roti canai pula. Nak puasa tak puasa, nak puasa tak puasa. Akhir kata-kata hajum. Hajum tu mana apa? Tak mau puasa. Akhirnya makanlah roti canai. Nak puasa dah tu. Berat ibadat. Ibadat ni berat. Assalamualaikum. Orang minta sumbangan. Orang minta sumbangan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mungkin orang minta kali pertama kita boleh bagi. Ditunjuk dengan sijil kebenaran. Minta derma. Okey, tak apa kita bagi. Depan sikit masalah sinah jumpa orang macam tu juga, sijil yang sama juga, cuma orang lain dia. Hati kita macam mana kalau dia minta? Kita kata apa? Bagilah tadi. Sedangkan ni orang lain, ni orang lain pula, walaupun sijil yang sama, ni orang lain pula. Nak bagi berat tak? Berat. Ataupun kita kata masalah sinah Muhammad, kita dah tahulah. Kalau mereka ni, kalau mereka ni minta derma, mereka ni memang mereka ada kumpulan peminta-peminta derma. Ataupun kita kata masalah Sayyidina Muhammad, mereka ni kita dah dapat tahu, mereka ni sedikit. Contohnya kita kata masalah Sayyidina tu, kalau grup tu, tu buah tu kaya, buahnya kaya tu, kaya dengan minta sedekah. Jadi kita berat nak bagi. Sedangkan sedekah ni, dia bukan mesti orang miskin yang terima sedekah. Orang kaya pun boleh terima sedekah. Sebenarnya, dia sedekah ni, masalah Sayyidina Muhammad, Tuhan, dia buat sebab, ya, buat pintu ya untuk kita bagi. Dia syarat ya. Dia kan mesti pilih, dia mesti bukan, dia bukan mesti kaya, dia bukan mesti miskin. Dia bukan mesti Islam,